Mari dengarkan kisah Abu Hanifah, seorang ulama yang kaya dengan perniagaan. Assalamualaikum, kami akan terus berkarya dan menyampaikan ilmu dengan baik. Terima kasih kerana terus menyumbang. Pada suatu masa, Khalifah Al-Mansur memanggil Imam Abu Hanifah ke istananya. Maka tak kala ia sampai, Al-Mansur memberi salam penghormatan dan sambutan yang meriah serta memuliakannya. Kemudiannya, dia duduk dekat Imam Abu Hanifah dan mula bertanya tentang permasalahan-permasalahan dunia dan akhirat. Ketika Abu Hanifah hendak pulang, Khalifah Al-Mansur memberikannya 30 ribu dirham. Namun, Imam Abu Hanifah berkata, Wahai Amirul Mukminin, aku ini bukanlah biasa sangat dengan keadaan di Baghdad ini. Aku tidak ada tempat untuk menyimpan wang sebanyak itu. Aku takut kalau wang itu boleh hilang. Boleh tak aku nak minta tolong supaya ianya boleh disimpan di Batul Mal. Nanti bila aku perlukan, aku akan mengambilnya di sana. Rupa-rupanya Imam Abu Hanifah langsung tidak mengambil wang tersebut sampailah ke wafatannya. Khalifah Al-Mansur pun berkata, Moga Allah merahmati beliau kerana telah memperdayakan aku. Rupanya itu cara baik untuk dia menolak pemberianku. Perbuatan Abu Hanifah ini bukan kerana dia seorang ulama ulama yang zuhud yang tidak mahu harta. Perbuatannya itu kerana dia sendiri adalah seorang peniaga yang kaya dan pada masa yang sama dia seorang ulama yang alim pengasas mazhab Hanafi. Beliau merupakan seorang peniaga al-khiz iaitu berniaga kain tenunan sutra dan bulu. Dia berdagang dari kota ke kota yang berada di Iraq. Dia juga memiliki kedai yang banyak dikunjungi oleh orang ramai. Ini kerana kedainya memiliki barang yang berkualiti dan Abu Hanifah sendiri seorang yang sangat jujur dan amanah. Namun kekayaan yang beliau miliki bukanlah disimpan begitu saja. Setelah dia mengambil hasil keuntungannya untuk keperluan hidupnya, maka yang lebih itu digunakan membeli keperluan bagi mereka mereka yang belajar Al-Quran dan Hadis Dia juga membiayai ulama fiqh Dan para penuntut ilmu Dan memenuhi keperluan mereka Ditambah lagi Setiap mereka mendapat sejumlah wang dari beliau Sifat Abu Hanifah yang selalu mudah berkira Dengan pelanggannya menyebabkan beliau dikagumi Pernah satu masa ada seorang kawannya Datang untuk membeli sejenis kain Setelah seminggu dia membuat tempahannya Akhirnya kain itu sampai Namun Abu Hanifah menjualnya dengan harga satu dirham sahaja Kawannya itu berkata Ai, tak Kan satu dirham harga kain mahal ni Abu Hanifah pun menjawab Sebenarnya aku telah membeli dua helai kain jenis ini Dengan harga 20 dinar dan satu dirham Aku jual kain yang satu lagi itu dengan harga 20 dinar Jadi sebab nak ambil modal aku balik Yang ni aku jual kepada kamu hanya satu dirham Takkan aku nak ambil untung dari kawan aku sendiri Ada seorang makcik mahu membeli kain dari Abu Hanifah Oleh kerana makcik itu seorang yang susah Dia pun menjual kain hanya dengan harga modal sahaja Pernah satu masa Dia melihat seorang kawan yang berpakaian usang Setelah tidak ada orang sekeliling Beliau pun berkata Cuba saya lak sejadah itu Laki-laki tadi mendapati ada seribu dirham di bawahnya Kawan tersebut enggan menerima pemberian itu Dan berkata Aku mampu, Wahai Abu Hanifah Nikmat yang Allah bagi dah telah terlampau banyak untuk aku. Aku tak perlukan wang ini. Kata Abu Hanifah, jika kamu dah ada semua nikmat Allah itu, maka mana tandanya nikmat itu? Sedangkan Allah suka melihat tanda nikmatnya. Oleh itu perbaikilah penampilan kamu supaya temanmu ini senang melihat dirimu. Kisah ini menunjukkan Imam Abu Hanifah tidak bergelumang dengan kemiskinan untuk membawa Islam. Sepatutnya inilah contoh ulama yang wajib kita ikuti. Ulama perniagaan dan kekayaan tidak dapat dipisah sebenarnya supaya Islam itu nampak izah. Oleh itu, perniagaan adalah kembar yang tidak dapat dipisahkan dalam urusan dakwah Islamiah. Firman Allah, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith adapun nikmat Tuhanmu maka tunjulkanlah ad-duha ayat ke-8. Semoga kisah perniagaan dan kekayaan Imam Abu Hanifah ini mentransformasikan semangat untuk kita terus kuat berusaha dan keluar dari bergantung harap pada orang lain. Assalamualaikum.